Still red guys, sedap. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Kepada yang dah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih. So hari ni kita orang ada dekat Putrajaya, Persin 15 section Persin 15 Plaza Diplomatik ataupun Persin Diplomatik dikatakannya, untuk kita nak try kedai House of Grill yang baru dekat sini daripada Chef Razman. Let's go and check it out. Macam mana Ivan? Yeah. Macam mana Chef Razman buat? Huh? Buat macam mana? Okay, jom. Itu orang takut juga nak murah. Belum lagi masa ni. Belum masa lagi eh? Kalau hari ni pulang masa ni. Ah. Orang takut ramai sama orang tu, kita orang gaji belum sampai lagi. Macam tu pula. Ah, boleh satu. Thank you. So, okay, kita tengok dia punya menu dalam buku dia. Okay, tolong selipkan. So, okay, dia ada beverages dekat sini. So, banyak ada hot coffee, ice coffee, blended ada, milkshake ada, hot drinks ada, mocktail ada. So, yang ini daripada Italian section dia. Aglio aglio, buttermilk, House of Grill. Ni lah, spring chicken. Ni wagyu beef, klasik. Lamb. Dan yang ini adalah dia punya premium lah, green feed dia. Okay, Black Angus Q Miyazaki pun ada. Okay, okay, tak ada, tak ada. Okay, ni kek dia. Dia so ni promotion lah untuk beli ni, Tomahawk green feed. Alright. Okay, ni kek lah. Okay, so let's order lah. Bawa yang jalan ni. Ah, gimana? Ih, budak ni. Budaknya. Ah, tak tahu chef dalam tu. Ha, chef. Ya. Sweet potato fries. Yes. Yeah. Yum, sedapnya. Thank you. Coklat sebelah sana. The kids. One by one please. Mineral water sini. Alright. Please do not play tumpah. Thank you. Salam. Tak dengar sangatlah kena. Okey. 1.2 kg. Okey. Boleh. Tu tengok tu Ivan, Izzat tengok tu. Agak potong. Okey. Ni sos dia. Jeng-jeng. Okay. Hmm.
Thank you. Yeah, so rumah macam mana? Biar kat sini je lah, tak apa. Ha. Okay. Rumah hok medium rare. Okay, thank you very much. Yeah. Yang sama tengok kan yang dekat tengah-tengah tu? Still red guys, sedap. Daging tomahawk. So kita rasa ni ada dua gravy. So kita rasa dia punya mushroom is lama ya. Sedap. Sedap. Tomahawk steak dia memang sedap dan it's 1.2 kg. Dan kita pun ada perasan juga yang Chef Razman ada dekat dapur. So dia test semua makanan-makanan yang chef-chef bawah dia cook lah ataupun masak lah. So memang dia jaga all this quality dan sebagainya. Dan suasana pun is very nice dekat Putrajaya ni. So okay guys, sampai di sini saja. I'll see you in my next video. Bye. Assalamualaikum. Ciao.